Welcome back to channel Arms Ayah. Okay korang, korang nak kata cerita sedih? Ayah dah buat intro, lepas tu soundnya tak ada, mic tak on. So, ayah terpaksalah buat intro sekarang. Baju lain, content sekejap lagi lain bajunya. So korang jangan pelik sebab baju lain tau. Okay, so kejap lagi kita nak buat content Whisper Challenge Part 2. Sebab before this, Part 1 ada dekat YouTube Mika yang kena hack tu kan. So kita ada part 2, kita buat macam biasa dengan intik. So let's get started. Tada! Kita dah nak start buat Whisper. So sekarang ni nampak tak? Ui, dia dah seronok dah. Terbalik over. Tengok apa? Hai. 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 Tengok tu. Dia dah dengar lagu kuat sangat. Kita tengok speaker dia. Sekarang ni ayah tak. Tekan apa-apa ayah nak lihat speaker dia buka. Tengok ni ya. Dia dah penuh kan? Kita biar dia pekak. Kita biarkan dia pekak. Okay, okay. Kita kena ada belas kasihan sikit. Before I even know her name, la la la. Before aku la la la. Yeah. No. Sapphire mulai. Sekarang ni kita baru nak start buat okay. Whisper Challenge. Okay. So, okay. Nak start lah. Okay. Okay. I akan bagi dalam around 9 ke 10 ayat. Okay. Kenapa? Kenapa? Mika. Kenapa Mika? Dia faham. Okay, okay. You tengok muka saya dekat kamera eh. I wish aku. Ah, tengok kamera. Okay. Hah? Ya, yeah, okay lah. Dia tak faham. Kenapa Mika? Kenapa Mika? Buncit sangat. Uish. Kenapa Mika? Buncit sangat. Bela sangat. Buncit sangat. Muka. Buncit sangat. Okay, okay, kenapa Mika? Kenapa Mika buncit sangat? Muda sangat. Tolonglah. Kenapa Mika muda sangat? Tolonglah. Okay, last. Saya bagi. Kenapa Mika buncit sangat? Buncit? Buncit? Saya tak buncit lah. Kenapa Mika buncit sangat? Terasa. Terasa. Second. Mika. Mika. Kentut busuk sangat. Nani? Omae wa mou shindeiru. Macam mana? Kentut busuk sangat. Kenapa Mika busuk sangat? Bukan, salah. Kenapa Mika kentut busuk sangat? Kenapa Mika tidur busuk sangat? Ya, tahu. Tidur tu muka selalu busuk. Tapi tolong. Ini kentut, bukan muka. Wait a minute. Who are you? Kenapa Mika? Kentut. Cute. Ah, cute. Kenapa sangat. Kenapa Mika cute sangat? You rasa cute ke? Comel sangat. Comel. Orang kata kentut, dia kata. Cute tapi tak apalah. Kita teruskan eh. Okay. Macam mana? Macam? Macam? Mana? Macam mana? Nak? Nak? Dapatkan? Dapatkan? Hati? Hati? Bapak. Hati apa? Bapak. Macam mana nak dapatkan hati bapak? Senang je. Bagi jawapan. Okay. Senang sangat. Macam mana? Macam mana? Sekejap. Advertisement. Dah. Bosan dengan advertisement. Oh, you dengar iklan daripada tadi ya? Patutlah faham. Lepas tu macam-macam tak dengar. Guys. Ini tidak adil ya? Tidak adil sama best sekali. Lagu ni. I kena buka lagu yang macam bising. Senang. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Kenapa? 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 Mika. Mika. Selalu panggil ayah buntal. Kenapa Mika? Selalu panggil ayah buntal.
selalu panggil ayah buntal. Kenapa Mika selalu panggil ayah buntal? Kenapa? Kenapa? Why? Why? Where? Why? Where? Tak nak jawab apa? Where gure? Where gure? Gure-gure? Anjong saya. Terangge. Mika? Mika? Rasa? Tanya? Bila? Bila? Mika? Bila? Bijak? Nak? You? You? Mika? Ayah? Ayah? Cantik mata. Timpulah. Mika? Mika? Bila? Mika? Nak? Ka? Buka? Buka? Hati? Bila Mika nak buka hati? Bila? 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 Bila-bila? Okay. Kenapa? Kenapa? Mika? Mika? Selalu sangat buli ayah. Selalu sangat buli ayah. Ha? Selalu sangat buli. Nak bunuh diri? Haa, bunuh diri. Mika nak bunuh diri? Siapa yang buli? Tahulah. Contoh macam kat paranormal tu, Mika su. Dah ajak borak pula, tak dengar apa eh. Hai borak dengan orang. Dah berapa eh? Dah berapa soalan ni? 5 soalan eh? Ayah? Ayah. Berharap. Ketayap. Ayah berharap. Ayah harap. Mika? Mika? Buka? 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 Hati? Hati? Untuk? Untuk? Ayah? Ayah. Satu? Satu. Selalu. Hari? Ha? Hari. Hari? Nanti. Hari, suatu hari nanti? Ha. Mika, ayah harap Mika buka hati suatu hari nanti. Untuk ayah suatu hari nanti. Dia nak menari. Dia nak menari guys. Ayah lupalah dah berapa statement ayah bagi kat dia. Sekejap. Kita kena bagi yang susah sikit. Cakap dengar ayah lah. Ayah tak dengar. Sabar. Bersabarlah sayang. Dia tak dengar. Aku akan pulang. Ayah nak tanyalah. Tapi ayah lupa soalan. Sekejap. Kenapa? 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 Mika? Mika? Selalu layan Ellie. Ha? Selalu layan Ellie. Tak. Selalu. Kenapa Mika? Takut. Selalu. Ha, takut. Takut. Layan. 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 Ayah. Layan. Ayah boleh nampak ayah dalam mata you, ayah. Jangan tengok ayah lah dalam mata you ni. Ha? Kenapa Mika takut? Takut kenapa apa? Kenapa Mika takut? Kenapa Mika? Kenapa Mika? Selalu. Selalu? Layan. Kenapa Mika selalu layan? Ellie. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Ellie. Mana ada layan Ellie? Ayah. Ayah. Selalu terasa. Ha? Selalu. Kenapa Mika selalu layan terasa. Ellie? Lepas tu? Tak ada apa. Women. Terasa. Saja. Haa. Saja apa? Saja. Bila? Bukan, cop. Mika rasa. Dia rasa lain-lain ni. Mika rasa. Mika. Mika. Rasa. Ada. Rasa. Ada. Rasa. Tajak. Rasa. Mika. Rasa. Makan. Makan. Mika. Mika. Pilih. Bilik. Ayah. Ayah. Atau. Huh. Atau. Tahu. Ha. Ellie. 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 Ha. Mika Ellie. Ya. Yeah. Ayah. Ajak. Suka sangat. Suka sangat. Cuci tangan. Kawan. Kawan. Dengan. Kan. Dengan. Kawan kan. Dengan. Dekat. Mika. Mika. Ayah.
Mika, Ayah. Selesa. Mika? Selesa. Selesa. Ha? Selesa. Eli. Selesa. Sakit hati? Haa. Ayah sakit hati? Dengan. Mika sakit hati? Dengan. Tinggal? Dengan. Ha? Dengan. Sikat, sikat. Dengan Mika. Apa? Susahnya game ni. Ayah, tak dengar. Ayah selesa sangat faham. Dengan Mika. Ayah tak faham. Ayah harap. Ayah. Satu-satu, satu-satu. Ayah. Ayah. Se. Eli. Ya. Ayah. Ayah, Eli. Ayah berharap nak berbaik dengan Eli. Pak, janganlah jangan bohong. Okay, ayah. Nak. Ayah nak. Ber. Ber. Baik. Ayah nak berbaik dengan Eli. Yeah, that's true. That's right. Baguslah. Habis mana korang baik pun. Tapi. Tapi dia memang nak berbaik dengan Eli pun kan. Tapi. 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 Ayah. Ayah. Rasa. Ayah. Rasa. Tak nak. Rasa. Tapi ayah. Rasa. Ayah tak nak. Tapi Eli tak nak. Rasa. Tanya. Tapi ayah? Tapi ayah apa? Tapi ayah rasa Eli. Mulut-mulut bagi jelas. Rasa. Tapi ayah. Rasa. Tapi ayah? Rasa. Rasa. Tak ajak. Dah lah ayah. Ayah rasa Eli tak nak berbaik dengan ayah. Dah okey? Kita sambung part ayah pula. Sebab ayah dah sakit hati dengan dia ni. Ya? Dia macam slow sangat. Dia memang slot. Tapi tak apa. Kita tengok part ayah. InsyaAllah ayah dengar semuanya. So, kita tengok part Mika pula. Okay. Guys. So, Mika. Ya Allah. Mika pun tak tahu apa yang dia cakap tadi tu. Ha, tengok tu. Dia dah start eh. Tak tahu juga pun. Yeah, yeah, tengok, tengok, dia feeling, dia feeling. Oh, tengok dia vibe dengan song. Yes, let's go, let's go. Aduh, tengok dia, dia aduh alang ni. Aduh. Ayah. First. Ayah. Ayah. Jep, lagu lain. Jep. Lagu lain dulu. Bukan, bukan lagu. Ayah. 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 Kuat. Hah? Ayah kuat. Kurang. Kuat. Kuat. Merajuk. Merajuk. Kuat. Ayah kuat merajuk. Ayah kuat merajuk dan? Dan? Dan. Kuat. Kuat. Menangis. Menangis. Benyek. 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 Banyak ayah sangat. Ayah benyek. Menangis sangat. Ayah benyek. Ayah benyeng. Ayah. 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 Benyek. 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 Ayah benyek. Ayah benyek. Itu tak? Itu tak benyek tu? Dengar tak? Hello. Benyek tu apa? Benyek tu. Benyek tu. Kuat menangis. Cagilah, cagilah. Benyek tu bahasa apa? Huh? Benyek tu bahasa apa? Cagilah tanya orang. Berindun. Eh, malah. Benyek tu apa? Tuan tu nak dia tanya kat kamera semua dia tanya. Okay. Second. Ayah. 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 Mika. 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 Uh-huh. Uncari. Ada lebih apa ya sogi? Suka berjoging. Dari yore mana? Tapi buka mulut kuat sikit. Buka mulut kuat sikit. Korang mulut dia kan macam ni. Stay with you. Berjoging dengan ayah. Still with you. So with you. Still with you. You faham ke? Still with you. Still with you. Oi, dia dengar lah. Banyak pancing-pancing. You dengar ke? Eh, buat. Tak, tak dengar. Sumpah tak dengar. Ah, tiba-tiba lah. You boleh tahu sumpah macam tak dengar. I fokuskan mulut you. Fine.
Seharum. Selalu. Seharum. Selalu. Seharum. Seharum. Salam. Seharum bunga. Nyanyi. Seharum. Nyanyi ke? Nyanyi ke? Seharum. Salam. Seharum. Salam. Seharum. Assalamualaikum. Se. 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 Cis. Cis. Seharum. Salam. Seharum. Seharum. Bunga. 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 Tak ada bunga kan rempit ke? Bunga-bunga lah. Bunga. Seharum bunga. Seharum bunga. Seharum bunga. Yang. Yang. Yang menggoda. Dan. Bergelora. Yang menggoda. Yang bergelora. Yang menggoda. Yang bergelora. Yang menggoda. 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 Seharum bunga yang menggoda. Seharum bunga dan menggoda. Tak ada dan menggoda. Dan tak ada yang menggoda. Yang menggoda. Seharum bunga yang menggoda. Okay, next lah. Next, next, next. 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 Yes. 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 You, yush. Yes. Yush. Yush. 2,000 years later. Gucci. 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 Prada. Prada. Ush, Gucci Prada. Ush, ush, Gucci Prada. Ush, ush, Gucci Prada. Ayah. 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 Tak. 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 Behave. Behave. Believe. Behave. Believe. Behave. Believing. Behave. Believing. Behave. Behave. Yeah. Ayah. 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 Buat. Hah? Buat. Buat. Nika. Nika. Terasa. Terasa. Sangat-sangat. Sangat-sangat. Nika. Bila ayah buat Nika terasa? Nika. Bila? Nika. Nika. Bila? Nika. Nika. Nangis. Terasa. Nangis. Terasa. Nangis. Nangis. Sayang. Nangis. Sayang. Nangis. Terasa. Buka mula besar nangis. Sikit. Nangis. Nangis. Terasa. Nangis. Sad. Nangis. Nak nangis. Mika nangis. Mika nak nangis. Mika nangis. Mika nangis. Belakang. Belakang. Kamera. Kamera. Mika nangis belakang kamera. Nipu. Next. Tak nampak langsung. Next. Mika. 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 Ikut saya. Mika. Mika. Tipu. Tak tipu. Tipu. Tak tipu. Mika. Mika. Bohong. Nangis. Bohong. Sebab. Mika. Ayah. Bohong. Mika. Ikut cakap saya. Ikut. Nangis. Mika. Sebab. Ayah. Mika. Mika. Tak ada. Tak ada. Masa. Masa. Nak. Nak. Nangis. Nangis. Sebab. Sebab. Ayah. Macam tu je kan? Itulah perempuan. Women. I. Mika. Mika. Nak. Nak. Kenal. Kenal. Dengan. Dengan. Dan. Dengan. Dan. Dengan. Dengan. Ayah. Ayah? Lagi. Mika nak kenal dengan ayah? Jom kita kenal. Lagi. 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 Dalam. Dalam. Kalau. Kalau. Tak. Nak. Tak. Sayang. Kalau tak. Kalau nak. Kalau tak. Kalau tak. Ayah. Ayah. Rasa. Rasa. Mika. Mika. Sakitkan. Sakit hati. Sakitkan. Sayang. Sakitkan. Sakit hati. Sakitkan. Sakitkan. Tak apa. Sakitkan. Sakitkan. Sakit hati.
Sa. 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 Kit. Kit. Kan. Dan. Kan. Kan. Mika. Mika. Ayah pun dah lupa dah. Ayah sakitkan Mika. Ayah kena kenal Mika lagi dalam. So that ayah. Ayah berharap so that Mika nak kenal ayah lagi dalam. Sebab nanti ayah rasa Mika sakitkan ayah. Kau tahu ayah kan? Ayah tengok Mika kan? Macam tu. Ayah memang tak faham. Ayah. Sayang. Ayah. Ya, sayang. Ayah. Ayah. Kena. Kena. Kenal. Kenal. Mika. Mika. Ya, memang nak kenal. Tengah kenal lah ni. Malas. Malas. Nak. Dan. Malas. Malas. Nak. Nak. Layan. Layan. Oh. Okay. Oh. Malas layan. Oh. Faham? Okay, korang sis Mika dah malas nak layan ayah. Ayah rasa konten kita sampai sini saja. Ya, konten kita sampai sini saja. Malas layan. So, korang. So, korang. Kalau korang suka, korang jumpa. Jangan lupa like. Dan kalau korang suka juga, jangan lupa subscribe. And kalau korang suka juga, jangan lupa share. So, bye-bye.